Assalamualaikum. RBT Tingkatan 1, hari ini kita belajar bab 3 proses reka bentuk bersama Cikgu Asma. Dalam bab ini, kamu akan belajar definisi projek brief dan juga ciri-ciri projek brief. Baik. Definisi projek brief adalah satu perbincangan awal antara dua pihak, iaitu pengurus projek dan juga pelanggan. Okey, kenapa mereka berbincang? Maksudnya mereka meeting, berbincang untuk mendapatkan maklumat secara terus daripada pelanggan mengenai produk yang ingin dibangunkan. Okey, jadi nak reka produk apa, perlu membuat perbincangan dulu, projek brief. Duduk ramai-ramai, bincang dan dapat kata sepakat produk apa yang hendak dibangunkan, keistimewaan produk dan sebagainya. Rupa produk macam mana. Okey. Contoh macam dalam gambar yang cikgu bagi ni adalah sekumpulan pelajar yang telah diberi satu kumpulan untuk membuat projek brief lah mengenai produk yang hendak dibangunkan. Okey. Seterusnya kita tengok ciri-ciri projek brief. Okey, dalam projek brief ni ada 7 ciri. Okey, ciri yang pertama adalah tajuk projek. Tajuk projek ni bermaksud kita kena buat satu kertas kerja macam bab 2 juga yang kita buat hari tu. Okey, kita kena tulis tajuk projek ni, iaitu dia merujuk kepada produk yang hendak dihasilkan. Bila dah kita buat perbincangan awal tadi, kita dah dapat kata sepakat untuk membuat produk yang hendak dibangunkan itu, contohnya bakul serbaguna. Jadi kita tulis tajuk dia adalah bakul serbaguna. Tajuk perlu spesifik. Tak boleh tulis bakul saja. Bakul ni maksudnya dia umum. Jadi macam-macam bakul kita boleh terfikir bila kita tengok tajuk tu. Bila kita tulis bakul serbaguna bermaksud dia ada keistimewaan produk. Okey, untuk menjadi daya tarikan untuk seorang tu ingin nak tahu. Okey. Bakul serbaguna. Bakul kita dah tahu. Okey, bakul kita boleh bayangkan dan serbaguna. Maksudnya dia boleh guna macam-macam. Kita boleh buat bakul tu, kita boleh fungsi dia macam-macam. Jadi gambar yang cikgu upload ni adalah satu bakul yang boleh kita lipat dan kita senang untuk simpanlah. Okey, kemudian ciri yang kedua adalah gambaran keseluruhan projek. Bila dah kita buat perbincangan awal tadi, projek brief tadi, kita dah dapat tajuk projek, maksudnya projek apa yang kita nak bangunkan, barulah kita buat gambaran. Maksudnya kita kena buat lakaran lah. Lakaran keseluruhan projek yang kita bincang tadi. Okey, dia terbagi kepada dua, iaitu pengurusan projek dan juga gambaran awal projek. Jadi bila dibincang, kita hasilkanlah lakaran bakul yang kita bincang tadi. Contoh dalam gambar yang cikgu bagi ni. Jadi pereka bentuk dia akan buat lakaran lah. Sama ada buat dengan tangan, kita lukis sendiri, ataupun kita boleh buat melalui aplikasi lah dalam komputer, guna kita tayangkan untuk kita bincang semula betul ke tak gambaran projek tadi dengan perbincangan yang telah dibuat bila dapat kata sepakat tajuk projek tadi. Okey. Kemudian kita tengok ciri yang nombor 3, iaitu kriteria produk. Kriteria ni merujuk kepada ciri-ciri. Okey, ciri-ciri produk tadi. Okey, nak buat bakul serbaguna, jadi ciri-ciri dia apa? Dia melibatkan elemen dan prinsip yang kita belajar masa bab 1, ada 7 elemen dan 7 prinsip. Jadi dekat sini cikgu letakkan gambar produk, lakaran produk, bag yang diperbuat daripada kain jin. Jadi dekat sini kalau kamu tengok, dia nyatakan elemen apa yang dia pakai, prinsip apa yang dia pakai, dan juga bahan-bahan apa yang dia pakai. Okey, jadi bila kita tengok saja lakaran macam ni, kita dah boleh dapat bayangkan. Okey, produk tadi macam mana. Okey, kriteria dia.
Seterusnya, kita tengok yang keempat iaitu perancangan dalam perancangan projek. Perancangan dalam pengurusan projek. Dia pengurusan projek ni dia merangkumi skop kerja, kos pengeluaran, masa, perancangan jadual kerja dan pembentukan kumpulan kerja. Okey, semua ni kita dah belajar masa bab 2. Kita dah belajar perancangan, kita dah buat pembahagian kumpulan, kemudian kita dah belajar tentang skop projek. Okey, skop projek, skop kerja, kos pengeluaran, kamu dah pernah buat pengiraan. Kemudian masa perancangan jadual kerja macam contoh sebelah ni kamu dah buat. Jadi ini adalah kita kata apa, perancangan dalam untuk menguruskan pembinaan ataupun pembangunan projek tadi. Bakul sebuah guna tadi. Okey, jadi kita buat. Okay, kita buat perancangan. Kita buat jadual dia, kita buat pengiraan kos. Okey, kita buat pembahagian kumpulan. Kerja-kerja orang ni buat apa, ahli ni buat apa. Okey, jadi kita dah belajar masa tingkatan 2. Masa bab 2. Okey, seterusnya ciri yang kelima iaitu analisis kajian reka bentuk produk dan pasaran. Okey. Dalam ciri ini kita akan melalui dua analisis lah, dua kajian lah. Yang pertama, kajian reka bentuk produk. Reka bentuk maksudnya rupa dia, macam mana kita nak buat rupa produk tadi. Contohnya bakul serbaguna tadi. Jadi kita perlu membuat perbandingan produk sedia ada di pasaran. Maksudnya kita perlu cari, perlu membuat permahatian, perlu search dalam internet, pelbagai rupa reka bentuk tadi, bakul yang ada, yang dah ada. Okey, jadi kita tengok. Kita tengok. Okey, kita buat kajian untuk mencipta reka bentuk produk kita yang lebih baik daripada yang ada di pasaran lah. Kemudian kajian yang kedua iaitu kajian pasaran, iaitu kita pergi dekat satu tempat tu dan kita buat satu kertas soal selidik, atau kita nak pergi tanya sendiri ke, ataupun kita nak tengok okay, dekat kawasan tu, sebab mungkin kita nak buat pasaran, kita nak jual di kawasan tu. Jadi kita kena buat kajian pasaran. Takut sekali lagi orang tak beli, orang tak mau guna projek apa ni, bakul sebaguna yang kita nak hasilkan. Jadi kita kena pergi tengok dahulu dekat kawasan tu sama ada mereka berminat dengan bakul jenis macam mana. Okey. Jadi kita ambil majoriti, kemudian kita bina reka bentuk macam itulah. Okey, seterusnya bila dah kita buat analisis kajian tadi, kita dah dapat dah okey, golongan yang kita dah kita kata kita dah soal selidik depa tadi, kita dah buat pematian, kita dah dapat. Ramai yang kata bakul macam dalam gambar ni yang depa minat. Okey, jadi berdasarkan analisis tu barulah kita buat lakaran. Produk kita lukis. Reka bentuk yang perlu lukis. Jadi kita buatlah macam mana yang serbaguna maksud tu. Okey, tangkai dia boleh guna kat situ, boleh guna belah bawah, boleh diluaskan. Bakul tadi boleh kita perbesarkan, boleh laraskan dan sebagainya. Yang ni yang kita dapat daripada analisis kajian tadi, kemudian kita buat lakaran. Jadi produk ni, reka bentuk ni, bakul sebuah guna ni adalah yang majoriti lah, yang pelanggan suka. Okey, seterusnya barulah kita membuat penghasilan mockup ataupun model. Okey, apa itu mockup? Mockup tu ataupun model tu dihasilkan selepas buat lakaran produk. Okey, lakaran dah kita buat bakul tadi. Okey, kemudian kita bina lah. Mockup ni maksudnya model olokan. Dia tipu saja, mungkin kecil tapi menyerupai yang sebenar. Okey, yang kita boleh buat daripada bahan-bahan yang mudah kita dapati. Contohnya macam bahan kita semula lah. Seperti polistrina, gabus, span dan juga kayu-kayu yang mudah kita dapat. Okey, kita hasilkan dia. Sama ada
dalam bentuk berfungsi penuh ataupun separa berfungsi. Berfungsi penuh ni maksudnya dia mirip seperti yang asal lah. Kalau berfungsi separa ni hanya sikit-sikit saja yang boleh dia bergerak. Yang lain tu kaku. Okey, jadi contoh mockup saya bagi dekat sini gambar kereta mainan ni lah. Okey, contohnya nak hasilkan kereta mainan, dah buat lakaran kereta mainan. Kemudian kita buat mockup ni daripada kayu. Okey, dan dia adalah separa berfungsi sebab tayar dia boleh bergolek. Okey, itu maksud mockup. Model olokan yang tipu saja, bukan yang sebenar. Yang kita boleh buat daripada bahan-bahan bahan-bahan yang mudah didapati untuk kita tunjuk kepada pelanggan sama ada betul ke tidak produk yang mereka inginkan ni. Kalau betul, barulah kita buat rupa yang sebenar. Okey, itu saja kali ini. Sekian, terima kasih.